little cold. Ready? Kita buat review. Terlihat. Oh ya. Kuih kita muk chana pomo mop kill mun kill ni ai tak kini kita nak apa nak kita nak tahu ni kita nak balai Thank you.
Chana lang to, Luy. Chana na, Luy. Oh. Ayan na. Kumbala. Kumbala. Kuya, dito ka lang. Lagi belum